Alhamdulillah. Ni jiwa kerak boleh 180 kok elih pahari. Tak ada terima kasih tu orang panggil duk elih-elih. Ah, nok-nok alhamdulillah. Pujilah Tuhan hak yo nok tu. Tiga dah. Pasal lagi hak tak lepas dengan kita hari-hari duk berlaku, gapo? Taat. Tak lepas dengan ni cuba cek lagi-lagi. Musiah Tuhan suruh ucap istighfar. Bila berlaku nikmat suruh kita syukur. Bila Tuhan cuba dengan bala, ya suruh kita sabar. Bila berlaku pang benda taat ni, malam ni boleh taat ni. Siapa tunggu tengah jelbeh duk duk tunggu. Saat ni boleh jemaah dah, boleh zikir, boleh baca wa ila hukum. Wa ila hukum jangan tinggal weh. Karo tak ada payah. Ada 190 arah. 50 kelimah. 7 ayat sama panjang dengan Fatihah. Dengan molek. Nak-nak kali semayang ngorik iso subuh gaduh taro mano bacalah. Ambo saat ni gaduh cekak tapi baca. Kokoh tak apa dah. Gapo sebab Nabi kata man qaraa ayatal kursiyyu fi duburi kulli salatil maqtubah. Siapa-siapa dia baca ayat kursi. Nah, fi duburi kulli salatil maktubah, di tiap-tiap kali belakang sembahyang fardu. Zuhur baca, asar baca, ngorik baca, isya baca. 90 harah. Nah, 255 kira nahung. 7 ayat sama panjang dengan Fatihah. Nak kali kita baca lepas sembahyang fardu, lagu mana Nabi kata? Lam ya'nahu, tidak menegah ia akan dia akan bagi siapa baca. Nah, ayat kursi nak kali lepas sembahyang tidak menegah min duhu ilal jannah, daripada masuk ke syurga. Tak ada sekat ngapo dah tu email we. Tak ada gale, tak ada sekat ngapo apa-apa. Malekeso kalau de sekat illa ayyamuta, bahawa nanti duk tunggu mati. Sebab tu hai tak balah dalam syurga dunia dua perkara. Bapa kita buat amal banyak mana sekalipun, gena boleh tu hai tak balah dalam dunia. Dua perkara. Yatamu dunia nicma. Sebab tu hai tak balah. Kalau banyak mana sekalipun, ya tak balah kerana dunia nicma. Kotor. Bahaya kedua kata ulama, sebab gapo boleh tu hai tak balah, kita buat amal ibadat tak balas selalu dalam dunia syurga. Yang kedua, dunia ni sepek. Sukure-kure fuak kita boleh masuk dalam syurga semua banyak mana. Puluh te dunia. Puluh te dunia ning sore milik. Sabik bukan tempat dia balas tah dunia ni. Cuma dunia ni ad-dunya darul amal. Dunia ni tempat kita wama. Sabik kalau pelak dunia ni pelaklah akhirat. Nah, siapa dia peluk dunia, peluklah akhirat. Ini tempat menentu nasib baik kita di dunia ni. Sampai tu Tuhan perah ke umur kita ni kepala modal sungguh. Untuk kita nak bekal lepas pada mati. Orang yang mati le kubur tu, kalau tak ada amalan senantiasa duk minta Tuhan. Farji'na na'man solihan. Hattalah kami klik semula ke dalam dunia. Hattalah Tuhan klik semula kami dunia. Na'man solihan. Kami nak juruh dah. Nak tuduh aurat dah. Nak pakai tukeng dah. Nak semayah sunat dah. Nak baca dah wa ilah hukum. Nak laka-laka dah. Inna mukinun, kerana kami yakin kami cerak dah. Tapi cerak dalam kubur. Sampai tu Tuhan duk perah ke umur kita lagi ni. Alhamdulillah sebagai pala modal untuk kita nak bekal nak makan lepas pada mati. Ha, tengok wa ilah hukum saat ni tu. Lam ya'nahu min duku ilal jannah, min duku ilal jannah. Nah, illa ayyamuta, malaikat mati soya. Duk tunggu setuk dengan mati soya. Sabik bapa yang dikasihi semua, ambillah amalan ni so. Kita amalah wa ilah hukum sapakat wa huwal aliyul azim. Kijo gadus taro mana pun Nabi royak jelah dah. Nah, siapa dia wa amal baca wa ilah hukum ayat kursi, lepas nanak kali sembahyang fardu, dah siapa tak sekat ke mana-mana, tak galeng apa-apa dah nak masuk ke syurga, malaikat duk tunggu mati so ya.
Nah, hatu nak ayat tu boleh dah kita selo, hak tak ingat lagi kita betul lah. Hatu makna wa ilah hukum orang panggil. Tiba-tiba kita boleh baca semua. Boleh main ngaji semua. Nah, boleh kita puasa semua senang khami. Boleh kita ada sedekah, boleh kita ada senyum kat orang. Subuh benar baik. Jangan dok ingat tenaga kita. Jangan dok ingat kita boleh waktu, boleh wani. Ia kena ingat tu hewi taufik pada kita. Ha, sabit tu bila kita boleh laku benda taat, ingat adalah pertolongnya Tuhan. Kalau dia bahasa aku boleh buat gani. Ni jasa aku ni sejik tidak tak jadi-jadi. Ni jasa aku ni pagi orang ngajar sebulan sekali tidak tak ada jalan orang demo lain. Kalau dia berasa lagu tu nama ujubun, ujub perasa. Bila pak boleh kita buat benda taat, benda baik, ingat taufik tu he. Gapo taufik? Khuliqal qudrati ila taat. Khuliqal qudrati makna Allah Taala jadi satu kuatan kepada kita boleh kita patuh taat kepada dia. Ha ni nak kita duduk situ tu. Jadi kita reti kata kita ni tak lepas dapat perkara tu. Wa emo berlaku benda musyak, alik Tuhan suruh kita ucap istighfar. Lebih-lebih lagi istighfar raja. Tak ingat habis dah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata a'udzu bika min syarri ma sana abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfirli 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 fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ramai-ramai ni siapa tak ingat lagi buat ke tangan nak tengok. Oh, ingat belakang dah tak watik. Ingat belakang dah ye, tak nama ye. Ha, ingat belakang dah. Ha, tu doa hawi baru ni. Tiga kali lepas maya mengorek, mati malas serga tak berap. Nanti nak terima dah. Ni raja, raja istighfar. Tiga kali semaya lepas baca subuh, bila-bila semaya subuh, kita pergi matang pergi apa? Baca doa ni. Raja istighfar tiga kali. Mati tengah hari dah lagi toh mati lah lagi katil mati lah ICU. Tapi kita baca hak ni semua. Segar nanti nak terima dah. Ni hadis Nabi Raya. Cuma amat tak ingat lah parak. Pas surat bagi belakang. Dah pas kita nak bila lagi nak amal. Hak mudah-mudah ni. Kalau maya tahajud payah sih. Kita ini. Nu pukul satu kurwa nu. Dek saya kau tidur. Kau ni lepas ngorek bila-bila kerana hati nak gulung kau dah. Waktu bila jabir berih-berih-berih. Allahumma anta rabbila ilaha ila anta. Allah utuh. Tapi dia tak ingat lagi tu deh. Kena bagi pula malam tak kata. Tahu habis dah kata. Ada lagi kata nak kata? Haa, tak ada dah. Haa, tu baiklah. Ni baru nak masuk cerita. Tu pala cerita dia. Pak Karo tu nampak dah tu. Hak tak lepas dengan kita hari cuba fikir pak tu. Wa emo berlaku musyak. Ingat tu henok astagfirullahalazim. Wemo berlaku benda taat, boleh kita sedekah, boleh buat jamu orang makan nasi, boleh kita main ngaji, boleh jemaah, boleh baca wa ilah hukum, ingat taufik Tuhan. Tak bunuh hal kita ya. Boleh benda nikmat. Nikmat-nikmat benda yang ada pedah bagi kita. Siapa berak kecil dia panggil nikmat. Sebab benda ada pedah bagi kita. Alik Tuhan suruh kita terima kasih. Ucap alhamdulillah. Tapi jangan ucaplah jamailah. Tubik jakoh kaki kanan baca ghufranaka. Pas tengah-tengah duk jalan tu baca doa basuh kencing. Allah, agama kita hajar siapa basuh kencing nak doa. Tapi kita tak ingat. Ai kencing boleh apa belah gelai, hok biru lah. Sama tahun jadi orang tua tu ime, rute ime 20 gelai. Noyan dia kencing hari-hari. Sepatah tak ada doa. Nak ke? Doa ingat tak? Patih. Tak. Allahumma Allahumma tahil qalbi minan nifat wa hassin farji minal fawahish. Tu doa basuh kecil. Doa makan nasi. Alhamdulillahillazi at'amana wa sakana. Kalau ni doa basuh kecil. Minta Tuhan cucikan hatiku jangan menjadi Islam nafik. Wa hassin farji minal fawahish. Dan minta Tuhan janganlah peralah segala parak pemaluan aku ni jangan berlaku zina.
Ni makna yo pun molek. Lepas dah kita baca doa bahasa kecil, alhamdulillah. Tu hari berok aku sedak lah, kecing sedak dah lekat berok ni hari tak tubin atas ni. Kecing tak tubin atas ni. Moga dia berlaku. Tu nikmat juga. Ada pasal lagi benda berlaku taat boleh sembahyang boleh bel boleh baca Quran eh? Ingat taufik pada dia apa perkara ni hok duk tipu tah kita hari-hari taat maksiat bala nah nikmat ayat doh tu henok lakon ada perkara tu ha tu sebagai mukadimah kita nak masuk tajuk dalam secara dalam bulan Ramadan nak masuk lagi adanya 8 hari ni hari ni 21 dah. Kita berasa mujur ke, berasa susah. Dia kena tak situ dulu. Ada tengah pada tengah. Ah, padahal dah tanya hari nak puasa, aku nak puasa lemuk. Apa nasib? Panah. Eh, padahal lah. Kalau ni tak jadi, namu terima tak puas hati. Ada sebasa lagi lah. Nak itu hebat-bangat. Nak leh-leh dah. Nak leh-leh dah. Nak sambut Ramadan. Apa? Ingat aku lebih hebat-banyak. Siapa Nabi katanya lau yang alamun nas jikalau manusia tu tahu mafi Ramadan dengar kelebihan bulan Ramadan latamanna latamannata ummati ayyakuna Ramadan a'asunnata kullaha habis kita cerita nak jadi Ramadan berlaku 12 bulan 12 bulan nak cerita jadi Ramadan habis. Nabi kata kalau mu tahu kelebihan Ramadan, lau ya'lamun nas ma fi Ramadan. Kalau mu tahu sungguh kelebihan bulan Ramadan, tentulah mu nak jadi Ramadan berlaku 12 bulan. Dengan sebab kita buat tak tahu balah mana sabik kita dewasa lemah. Sabik kita dewasa segabu bulan-bulan puasa. Siapa orang tino dok kecek nak eh kawe tanya hari dah nak puasa. Tak ada kalau habuk lagi tu bagi aku dapur. Jawab Minah kata aku lagu tu juga. Jawab Pezah kata aku lagu tu. Kita nak cari mana bagi tak ada. Serah-serah apa kering marah asudah nak makan pol boso ni. Jadi duk bimeh hok tu ya. Ada kedah duk bimeh tak eh poso tak hanya hari dah. Duk bunyi khabar duk oh sambo anak bulan ni. Aku tak ingat lagi tu. Ah nak pergi belajar mana eh. Duk oh sambo anak bulan. Kalau praktik tai tu duk ingat tu ha duk sambung nak bulan ni. Parama-rama ni ada ingat dak duk sambung nak bulan. Ni sampai kata Ramadan nak siapa ni tak nanti kita duk puasa lagi. Cara nak sambung anak bulan tu kena kena dak doa dia. Nah gimana doa dia? Kita takbir 3 kali. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Masuk istihar oleh Tok Imeh kata, nampak anak boleh dah. Kita mujur jiwa, serenuk. Man fariha bidukulil Ramadan. Siapa-siapa dia serenuk. Siapa-siapa dia mujur. Siapa-siapa dia segar. Dengan Tuhan panjang umur dia, dengan boleh Ramadan. Dia mujur tak ada arah nak royak dah. Maka orang Nabi kata haramallahu ta'ala jasadahu ala niran nasyaya Allah ta'ala haram jasad dia makan api neraka ni kelebihan Ramadan tak ada wak gapo lagi sekodah mujur sekodah segar sekodah serenuk Ramadan mari tapi nak wis serenuk pun raya lah misalnya tengok anak boleh malam ni nampak dah wis raya esok kita mujur lagu anak anak yang mujur lagu tu tu ayah juga tu dia mujur lagu tu Nabi royak siap dah haramallah hu ta'ala jasadahu ala niran haram Allah ta'ala nah Allah ta'ala maharam akan jasad dia di atas api neraka neraka nak makan tak leh tu apa haram selalu dah ah tu nak royak hebat tak hebat Ramadan pas reta pula kita baca doa. Takbir 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Puji Tuhan. Besar Tuhan, puji Tuhan. Karena Tuhan panjang ke umur kita dengan Ramadan. Sambil itu kita baca doa. Alhamdulillah. Hillazi khalaqani.
wa qalaqaka wa qaddara laka manazila wa ja'alaka. Cuba sambung. Ha, mujurnya nak ngaji deh. Ha, tidak duk ngata ingat lagi ni terkotik ni. Ha, betul tak? Tak boleh sambung, tak ingat dah. Kena kata ni. Alhamdulillahillazi khalaqani wa khalaqaka wa qaddara laka manazila wa ja'alaka ayatan lil alamin. Bila baca pau doa ni, kata Sayyidina Ali, aku pernah dengar Nabi kata, siapa dia baca doa sambut bulan Ramadan puasa ni, siapa nah Allah Taala tanda dalam buku malaikat haram dengan kau nak makan tubuh badan dia. Ni Ramadan hono sampai selesai, tak ada apa lagi. Ngah kita mujo serta kita baca doa yang tersebut sat ni. Pada doa yang ambo baca ni kedai hati yang prom, tiada sultan rap Ramadan al-mubarak. Persiapan untuk nak sapa Ramadan 23 hari seminggu lagi, we ingatlah doa ni. Pagama-gama ni ambo rasa gama lagi, ha tak ingat dah ke? Cuba nak tanya, ha ingat tu banyak apa orang? Cuba angkat tangan nak tengok. Oh, tak ingat sore habuk lagi. Tengok apa boleh main. Fatino nak buat angkat tangan ni. Panok kau tosi doa ni. Ambo cedek dah le kereta tu kata sini wak klik semula. Nak gi bagi di kedis lagi. Kedis tak lagi pun kecek lagu nak kecek ba'ano ba' Ramadan. Hatu nak royak kelebihan sakut tengah doa. Alhamdulillahillazi khalaqani. Segala puji bagi Allah. Khalaqani yang telah menjadi akan daku. Wa khalaqaka dan telah menjadikan anak boleh. Wa qaddara laka manazila. Dan Allah Ta'ala menentukan pekat anak boleh. Nak puasa, nak raya, tak ada suruh tengok matahari. Nak raya, nak puasa, tak ada suruh tengok bintang, tak ada suruh tengok bukit, tak ada suruh tengok langit. Tuhan Nabi kata kan, sumu li ru'yatihi, puasalah kamu dengan munafik anak boleh. Nah, wa aftiru, rayalah kamu dengan kamu napa anak boleh. Bila? Malam Selasa ni. Nah, Selasa malam esok dok lagi, Selasa so lagi menentu nak boleh. Pakalnya napak raya. Napak ah, kan napak puasa. Apabila nak raya, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Rayalah kamu dengan menapak anak boleh. Fa in ghanma 'alaikum, maka jika ring di atas kamu. Dengan bahawa anak boleh tak napak, gelap hujan. Atau awal tebal, tak napak. Habila tak napak, fa akmilu indata syabana salasina. Hendaklah kamu kena sepenuh bilangnya 30 daripada bulan Syaban. Ni nak royak kata nak puasa, nak raya kena menyabik dengan anak boleh. Sabik tu kita baca doa anak boleh. Apa nama ni? Wa qaddara laka manazila wa ja'alaka ayatan lil alamin. Ha tu mula-mula. Tiang prom buat persiapan yang kita nak sambut Ramadan nak mari. Hak tahun lepas kita tak ada baca lagi doa ni. Tahun ni alhamdulillah. Sebab kita kena menekak. Kita kena naiklah nak-nak tahun buku puasa. Lebih-lebih lagi Ramadan tahun ni, kita agak kata kita pergi sutai lew. Nak amla dunia dah. Nak amla Ramadan. Sebab tu kita buat wipu hati dengan Ramadan tahun ni. Tahun lepas kita terkuasa kata kita tak ada dah. Tu lalu baik kubur dah. Hatu bau puas hati dengan kita buat Ramadan. Nah, so yang kedua bulan Ramadan lagi, Nabi kata iza kana Ramadan, apabila masuk bulan Ramadan, futihat abwabul jannati, Allah Taala buka segala pintu syurga. Tak ada bulan lain dah. Syurga lape uti ni hak tinggi sekali, nama syurga Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus ni kita kena minta nak malebe we kita masuk dah dia. Allahumma inni as'alukal jannatal firdaus a'la. Tuhan, aku pohon akan dikau wilas lega jannatul firdaus yang paling tinggi kepada aku. Kalau kita tak reti Arab, kita minta lah lima perkara. Lebih lagi, waktu nak buka puasa, waktu sahur.
Minta lima kara, ya tamu kita minta ui kita mati dalam ini. Ya Allah, ya Tuhanku, matilah aku dalam iman. Hak ni kena minta seumur takut Tuhan mati cabut iman, cop awasan, narut. Tawam, tak ada hari nak dah. Berkekal tak ada dah nak tubik sama sekali kalau dia mati cabut iman. Sabik kena minta seumur, pah. Ramadan ni kita minta kuasa tu sausa tekoh nak buka so sebab tu yang mudah terima. Dalam-dalam Ramadan terima belaka dah. Wa iza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Muhammad, kalau Tuhan tanya, Muhammad, kalau hamba ku tanya sakut teh dengan aku. Monggo yaklah fa inni qarib. Aku dengan hamba ku dekat, dekat rahmat. Dekat hidayah, dekat taufik, dekat mudah terima doa. Kalau hamba ku tanya, uji budak watadda iza da'ani. Dalam Tuhan nama-nama dia li serat silai nama ni. Ada so nama ujiba. Nama Tuhan. Ujiba ni sangat perkenalkan permintaan hamba ku iza da'ani apabila hamba ku minta akan daku. Habis minta lah. Pak kita minta hajawi ingat molek mak dia. Kak dia. Ya tamu minta wi mati dalam iman. Yang kedua, minta wi Tuhan terima segala amal ibadat hak kita dah buat dengan dia. Ingat molek. Yang tiga, minta wi Tuhan ampun segala dosa hak kita duk deraka dengan dia. Yang keempat, minta wi Tuhan wi kita jadi ahli syurga Firdaus. Yang kelima, minta Tuhan jauh daripada neraka dan azab kubur. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pasal boleh ingat tak tu? Walah, ketika nak buka puasa boleh 10 minit. Tambah-tambah lagi laki bini. Duk nyana tian ni sore dia tu. Akak duk tengok muka alat antara laki dengan bini. Paloh lalu dah. Orang tino kita tengok muka kita. Kita tengok muka bini, paloh selalu dah. Ha tu, tak ada baca apa-apa kau dah tengok senyum, supaya dah main gawe dulu tu. Duk gila tengok muka pergi mari paloh selalu. Baca doa ni atik. Tok laki jo baca, bini jo amin. Ya Allah ya Tuhanku. Apalah dosaku ya Allah. Aku banyak diraka dengan ya Allah. Kalau mu tak apa dosaku aku rugi selama-lama ya Allah. Apalah dosaku bini amin. Ya Allah Tuhanku, bagilah syurga aku Firdaus yang paling tinggi. Bagilah syurga Firdaus kepada ku ya Allah, isteriku ya Allah dan anakku ya Allah, dan ibu bapa ku ya Allah. Amin. Ya Tuhanku, matilah aku ya Allah dalam iman ya Allah. Kalau mati cabut iman tak temu syurga lama-lama ya Allah. Mintalah ya Allah aku mati aku iman ya Allah. Biniku, isteriku dan anakku dan semua. Nah, aku warga aku ya Allah. Ya Allah Tuhanku, mintalah aku jauh pada neraka-Mu ya Allah dan azab kubur-Mu ya Allah. Karena kedua-dua ni adalah azab yang paling besar ya Allah. Aku tak tanggung nak azab-Mu ya Allah. Semua ketik sungguh ketikku sakit ya Allah. Minta jauhlah daripada neraka-Mu ya Allah, azab kubur-Mu ya Allah. Lima. Pak nak tambah so lagi, ya Allah, minta buka mata hati bini ku, aku boleh bini dua tu ya Allah. Ha, pakali kalau bini tak amin. Adik ada. Apa nama? Aib isteri tak amin. Pada abai boleh bini dua bini alim murihlah. Ya amin dah. Sabik bini pun beringat dia punya. Ya Allah, bagi isteri aku yang kedua ya Allah. Ada rakyat tamu aku nak sarai lagi ya Allah. Bini kena duduk dia. Kalau amin dia boleh terima biar tu. Senyap sungguh waktu nak tengok dia. Lima tu. Belah-belah kita dah tengok muka lagi mari. Ya benar yang kita tengok boleh pahala selalu. Nekaru. Ingat molek. Ya tamu kita tengok Azam Zai. Tengok Pak Azam Zai boleh faloh dah. Tak ada niat ke mana-mana Azam Zai boleh faloh lalu dah. Ada rumah Azam Zai yang ada makan ngaruk. Mewak tengok ya. Yang kedua tengok Baitillah. Hari kena pergi Mekah. Tengok Pak Baitillah boleh faloh selalu dah. Sampai tu kalau kita pergi Mekah tengok Baitillah. Dosa luruh. Berah. Taruh tu lah. Faloh boleh bop Baitillah. Yang tiga, tengok muka alin ulama. Babo Espanyol, babo Man, babo Lisekek, babo Ayah Lumpa Nak Kapodale, babo Nasi. Orang alin kita tengoklah muka. Palo selalu. Orang Tino boleh tengok. Bukan kita tengok nak mengeceh. Bukan kita tengok nak mengorak. Tengok nak ambil kelebihan dia. Nazaratun ilal ilmi. Satu tilik muka kepada orang alim. Sekali kita tilik yang muka kepada orang alim.
Nah, tengok apa karing mai bawah ni. Berapa kali kita tilik? Sama taruh nak sudah sejel lebih. Allah Tuhan dah tahu pahala banyak mana. Sabik Nabi kata, uhibbu ilayya. Terlebih kasih daripada ku amalai puasa sunat tahun. Dan amalai semaya sunat setahun. Sekali tilik muka kepada orang lain, Nabi kata lebih daripada aku kasih saya wak sunat setahun puasa. Semaya sunat setahun. Dua tahun sedap tu Nabi kasih hok ni lagi. Tu orang lain hok demo tosik, ku demo ikut demo lah tu. Ha, kelebihan nak royak dah. Bahaya apa? Kita tengok muka, tengok Quran. Buka Quran, pop, boleh faloh dah. Sabik bulan Ramadan ni tak pandai baca Quran, buka tengok tak apa dah. Buka tu boleh faloh dah. Pak buka boleh selalu dah. Bahaya kelima, ya kene. Ayat kelima, tengok kepada ibu bapa. Mak kita dah ada lagi. Ayah kita dah ada lagi. Kita tengoklah muka ke dia, pala selalu dah. Perak, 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 perak tanda. Lebih-lebih lagi kita siung sama tengah ni. Antara kening-kening dengan kiri, senyum sini. Siung sini tu pula, kata pula, mendinding daripada api neraka. Ni siapa dia ada mokpa lagi, klik selalu, siung lagi. Kalau asal siung bini tu kena lek labu. Hak tu baca gapo? Kena male pengantin baru. Mula-mula nikah, gapo je kita nak wak mulut lama satu kepada bini. Masuk le rumah. Tak ada kena wak muka lain, kucuk sini juga. Baca gapo? Allahumma barik wala tadarruhu. Tuhan minta wi berkatlah keluarga aku, isteri dengan aku ni. Boleh anak cucu wi berkat tambah kebajikan. Wala tadarruhu dan jangan jadi mudarat pecah belah antara suami isteri. Ha bacalah tu pengantin baru. Pas tak kedai kita tak ada baca ke yang mula nikah gitu. Pelik qada malam ni. Pelik qada malam pergi pak bini ada arah we kita tak reti hak mula-mula nikah itu. Lah ni boleh cucu dah. Aku nak siung malam ni ya. Bala celah ni. Ada apa tu qada qada. Allahumma barik wala tadarruhu. Nah. Mana ni? Nak royak kata tengok komik kita, tengok ke ayah kita, pala selalu dah. Pasal lagi, bini tengok ke tuk laki, tuk laki tengok ke bini. Pala. Ni benda pisik-pisik sampai otak bini-bini lah. Dia apa lagi dah. Kau tengok dia nyuh, tak ada di depo. Tengok dia sejik. Nak okay. Ke? Tengok dia pang dah kau, dia api. Tak jadi, tak jadi. Kena kita tengok bini, bini tengok tuk laki. Pala selalu dah. Ni kata ni. Benda catat teh mata. Takkan pala selalu dah. Haa dah. Haa tu baik. Kemudian kita klik ke Ramadan pula. Nak royak tu besarnya Ramadan. Sapa iza kana Ramadan. Futihat abwabul jannati. Allah Ta'ala buka segala pintu. Itu surga buka. Warul liqatil abwabu jahannam. Segala pintu neraka katuk habul cing. Sabik tu orang duduk di kubur kau masalah ni tu imi Allah. Kalau boleh tengok duduk gelepa apa ikan dah. Muju. Bapa mujunya? Kerana nak royak kata huak ni aku tak sapa dah dia. Katuk. Huak selega sapa dia. Tak ada Allah lah muju. Tapi tak sapa lagi Ramadan. Tapi mari suka. Mari muju bela-bela dah. Supaya orang baru nikah panah-panah. Tu boleh nak haik matahari. Nak ibangat gelak. Kena nak tidur. Ha, nak tidur, nak tidur lah. Masa tak sapa lagi. Tapi bayar telek dal setahira. Eh, kecek orang kena semua tak payah marah. Kena yang nikah baru timur nikah saat ini. Cuma boleh matahari nak gahit pun jadi gelap bangat-bangat. Cak nong leo. Ha, ni pun sepatu lah nak goyak. Fakulah kubur tu duk suka lah belak. Ramadan tak buka lagi. Tak sapa lagi masa satu Ramadan. Mujur lah belak dah. Kena bahang serga, katuk pintu neraka. Wasul silatis syayatin dan segala setan yo igak-igak yo ikak-ikak bekah-bekah kita hau patak laut. Dok le tu tapi setan tak mampu. Sebab sebab dia minta Tuhan dah. Tuhan yang minta yo tak sia mati. Sungguh yo minta nak siapa tiup sangkala yang kedua. Tapi Tuhan tak benar ke dia. Siapa tiup sangkala yang kedua yang kedua yo hak Tuhan benar ke dia. Ya tamu. Tak mati ikut buat agama ni tak mati dah kata. Eh, lepas tu yang minta kau Tuhan kau, dia tak ada nak kerja muka lain lah. Nak terjadi pita tanuh ke, jadi payabang.
Jadi keru parung ya dak dah. Ya tak nak minta so ya Tuhanmu. Ya tak ya aku ni kafir dengan mu dah. Minta nak tipu ada ade wis apa mati. Payo nak minta sekali nak tipu hak besar sekali ketika nyawa nak tubik pada badai. Hak ya minta situ. Ya nak jadi kafir sepengaya juga. Hak ni kita kena takut ni. Sabik doa hak ambo bagi tu. Lepas pada innaka hamidum majid jangan tinggal lah. Ingat ada lagi. Beh, potih tak potih ni. Hai. Ingat lagi aje dia. Doa sekeping tu ah. Dok tak mano demo ni. Pangkal ni buat mari pula ni. Dok jadi ada bagi kedi-kedi tak ada lagi. Ah kena bagi pula lah balai ni. Ah. Lewai banyak dah tak tahu. Doa anak boleh lagi. Nak Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnati masihid dajjal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru kita tahu salih. Hadis ni sahih. Daripada Nabi kita bawa sendiri. Dikata hadis Muslim. Hadis sahih. Allah Nabi bawa yatamu minta jauh daripada neraka jahanam. Yang kedua minta jauh daripada azab kubur. Yang ketiga minta jauh pada pitenoh hidup dan pitenoh ketika nak mati. Takut tesete. Nah, payah ke apa? Minta jauh pada pitenoh kejahatan dajjal. Ha tu tu. Pertama-tama kita ingat doa ni pula, kita pergi baca bulan Ramadan. Apa tu? Bulan yang sangat timur makbul doa. Ha, tu nak ayat bulan Ramadan, ya buka segala pintu syurga, ya koci neraka, pas ya ikat setan gi tau patak laut. Nah, pas tu Ramadan ni pula, ya bagi 3 term. Ingat molek 3 term. Term yang pertama Tuhan bagi syurga kecek kapung. Allah tak ada dah bagi syurga. Kita tu nebe bagi berah tu mujur. Salah tak leh tak nebe bagi berah lah ke. No tak nebe mahku tak leh. Selebah waktu juga. Pak jawab kepada saya. Tapi tanya mah ya lah. Bukan dia orang lain boleh belakang kita dok. Gi. Nak gi selalu lah ingat tak leh berah. Okay. Apa hak ni? Tuhan bagi selega nanggu kita tak boleh. Ambil lah hari 10 siapa tu. 1 siapa 10. Dalam keadaan itu kita baca gapa pula? Rabbi firli warham wa anta khairur rahimin. Ah sedaklah puasa tahun ni berapuh lah dengan ayat dia kan. Ingat ke tak tahu lah. Satu satu sampai 10. Tak ingat kau Temi? Oh Temi bye-bye dah. Bye-bye dah tak ingat. Dia Temi tak ingat mamu pun dah kata. Lepas tu hari 10 sampai 20. Hari tu hai apa ya tu Allah. Kalau dia dah legok beria. Don't know apa ya tu. Hari-hari duk fikir bila lagi lah nak boleh, bila lagi lah nak boleh apa ya tu. Gitu. Hak tu dunia. Hak ni tu hai ampun segala dosa kita hak diraka dengan dia melalui 20 song. 11 sampai 20. Alik kita kena banyak gapo? Astaghfirullahal azim min kulli dhanbin wa atubu ilaih. Supaya ni masuk kita dalam ampun ni Allah Taala juga. Baca sekali sehari tak apa dah, no we ado. Patem tisam. Dah, panggil yang tiga ni ambil daripada 21 sampai 30 Ramadan. Ha ni hebat benar nah. Hari gapo ni? Puluh akhir. Utakun minan nar. Hari tu ha bebas daripada api neraka. Allah. Mendeko daripada api neraka. Ikarat panarut. Tuhai ikarat mana mendeko lepas pada api neraka. Hak puluh akhir Ramadan sabit Ramadan lebih sungguh. Padahal keadaan itu kita baca doa gapo retino. Ha. Ha, malam ni boleh tahu dah lah. Nak siapa tanya hari tak ingat sungguh tu. Ingat sore tak apa dah. Fok yatel leh hujung tu. Kena celah. Pesing. Namo gamuk namo takut nak kena tu kotik. Ha, baca gapo? Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ha tu. Dua doa ni labo ni. Doa Lailatul Qadar pun doa ni juga.
Doa yang kita nak we masuk lihat ampai kita. Ampai kita Allah Taala we serga kita. Lagi we apa ya tu we lepas pada neraka. Kita baca ni gak. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Atus darah lain gimik belah-belah doa. Ha, takut lagi tak ada nak baca pula. Apa we belako? Dah, ha duduk tangih belako, pas tangih sudah prong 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 ha dah. Doa selawat nak dak terotik ni? Kau bagi bau ni, nak tak ni? Kalau nak-nak dua keping ni, tak ada nak bagi duit gapo, boleh mu nak kerok le jabe dia, bos kok tak apalah. Kalau ada dah kita nak bagi satu ya. Lagu mana ni? Nak dua. Alah, bau ni bagi dah. Tak apalah, muka tak ada pohon kita nak cendek dah. Tak ada mu ni tahu kosih juga. Apa tahu sungguh? Ha, lepas tu mari tiga ni terbagi pula. Nah, kemudian Nabi Yuti katanya, puluh yang akhir itu hari itu bebas pada api neraka. Sabik nama bulan Ramadan siapa 10 nama. Nama Malailatul Qadar. Ramadan juga nama, nah, nama bulan Ramadan Malai boleh qira'ah, kena juga sebab turun qira'ah. Dan Malai bulan Ramadan boleh panggil Malai mendeka pada api neraka, bebas dengan api neraka. Dan bulan Ramadan boleh panggil maghfiratun minallah, boleh yang tu apun dosa. Dan bulan Ramadan juga boleh panggil bulan rahmat Allah, Tuhan bagi syurga. Dan bulan Ramadan boleh panggil bulan berkat karena menambah di kebajikan. Dan bulan Ramadan juga boleh panggilkan bulan, bulan apa nama ni, boleh panggilkan bulan nah, dan bulan ya Allah Taala makbul doa. Sebab terima sungguh. Siapa puluh nama, nama bulan Ramadan. Ni kehebatan pada bulan Ramadan. Nah, satu cara kita nak sambung solat doa yang kedua bagi tiga teng, teng yang tiga bebas ngap ini aku kita kena banyak baca. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kena we ingat dah, tak lalu pun tak ingat, tahun ni pun tak ingat. Jadi serupa je. Habis nak boleh pergi dah tadi. Dia punya mamak-mamak mulut tu. Ha, tak ada apalah nak we ingat je. Orang tinggal lagu mana? Baik. Habis tiga tahun. Pas Ramadan ni pula, nah, ia bagi pula lima rahmat. Turun rahmat besar-besar lima perkara pula. Mana kata lima perkara? Yang tamu, diri Ramadan sendiri. Diri bulan Ramadan tu. Pas apa lagi puasa Ramadan? Nabi kata, kulli amal ibni Adama. Tiap amal le anu ada ni, semaya, zakat, haji, sedekah, wak makan, gapo, semua tu lalalahu untuk baginya. Illa siyam malaikat puasa so. Ha bagi lalu lagi. Bagi-bagi. Bi fatino tik. Illa siyam malaikat puasa. Puasa ni fa innahu li wa ana ajzi bihi. Puasa ni untuk Tuhan nak cara diri. Allah besarnya. Nah, bagi dua ping, dua ping, dua ping lah. Kalau pihak ada duit gelap tu lembut dia, tak dia boleh tai semula pula. Tak ada, tak ada, ada apa. Nah, kalau dia nak kerak dah. Bifat tino. Tadi kita baca tu pula. So, yang kedua, yang kedua ni, nak royak kata bulan Ramadan. Siapa Nabi kata kena? Nabi kata, naumin so'imin. Tidur orang dalam bulan Ramadan dua keping sosor dua keping. Hati yo kacin siap dah dah. Terintak ati hilal dah we training. Allah hilal semua kapun aku. Padahal getah nako tu banyak dah wilkak tiga tu kotek. Okey, nako banyak bagi getah dia tu. We ketik dia tadi getak. Wilkak bukan lekak jangan hilal lekak perut atik. Allah ni tanya senyap senyap. Pasti ni tak ada dah amo dok ngajar pas ngorik ramai sin kali ni. Penduduk dah oh ramai orang minat tu satu dah hak Tuhan wi rahmat dah pasal lagi wi minat boleh baca ati Allah sol lagi tak ada apa-apa ada naumin saimin tidur orang puasa ya kira ibadat Allah tidur orang puasa kira ibadat dah tidur boleh lain kau perih saja jalah malaikat kuasa ni kelebihan bulan ni yang kedua wasam tuhu tasbihatun. Nah, duduk dia dalam bulan Ramadan. Ya kira pahala tasbih. Allah, kira tasbih tu imin dan royak wi, tak ada kecek dengan pia, tak ada tutur dengan pia, puas duduk saja duduk rumah duduk dia.
Supa pahala tasbih dah supa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Duk dia. Kira pahala tasbih. Wa amalun mudha'afun. Amal le bergano-gano. Amal le bergano-gano kena. Hak sunat wi pahala wajib. Sabik sunat dalam bulan Ramadan tu besar je kita. Kita buat lama satu semaya kia mulai terawih. Tengah hari tak ada rus kera'ah. With that dua ni. Amal dua ni kena sama naik ni. Sama-sama sunat tapi ya wifala wajib. Man sama Ramadan wa qiyamuhu ihtisaban a'imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Allah. Tengah hari kita puasa. Malah kita terawih. Pas kita tu pula ada iman. Lagi pula kita harap tu hai balas pahala di akhirat esok. Ghufira lahu ma taqabla, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Tu hai apa semua segala dosa kita lepas dah. Allah, tu ni orang yang hebat dengan Ramadan. Sabik kita kena besar sungguh. Yang nak sapa tak banyak hari ni. Tak suka boleh-boleh lain. Dah. Lepas tu wa amalun mudha'afun, amalnya bergano-gano. Lagu mana bergano-gano? Hak tiap perkara kita buat benda sunat, gi jadi pahala wajib. Allah, tunduk royak. Pas benda yang wajib, supa mari ngaji, semaya jingorek, semaya Zuhur, benda hak wajib yo gano wi 70 kali. Olu, sabik nak minta sangat wi tu hep panjang ngak umur tu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Minta Tuhan wi berkat dalam bulan Rajab. Dah, wi berkat dalam bulan Sya'ban dan lagi pulaknya minta Tuhan panjang ke umur wi dengan bulan Ramadan. Hatu tu baca, lo ni dak boleh baca lagi ni. Takutnya Tuhan gi mati celah ni. Allah mati celah ni kelak semualah. Minta Tuhan panjanglah umur. Baca doa dalam tu. Dah kata amo dah siap belakang dah tu. Tuna ayat tawa amalun mudha'afun, amalnya bergano-gano dalam bulan Ramadan. Hak wajib 70 kali, hak sunat wi pahala wajib. Pa nak ambil mano? Nak ambil mano lagi hamba umat Nabi Muhammad? Orang lain buat amal so gal boleh so, buat dua boleh dua, buat tiga boleh tiga. Umat Nabi Muhammad buat so gano 10, 10 sampai 700. 700 tu nak wi siapa tak habis nak kira. Ni lebih kalau kita tak rebut lagi bulan Ramadan, kitalah paling rugi. Tengok tu. Pas yang kelima, wa du'aun mustajabun. Tiap doa yang kita minta Tuhan terima laku. Minta terima, minta terima dalam bulan Ramadan. Lebih lagi ketika nak buka puasa. Boleh 10 minit kita doa lah. Doa 5 perkara tadi. Tak sebab banyak perkara bohong tu ya. Minta matilah imej dengan malaikat retina. Minta wi timo segala amal ibadat. Minta ampun segala dosa, minta wi jadi ahli syurga firdaus dan minta jauh pada neraka serta sesak kubur. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pagi tunggu hidayah. Oh, dah tu hati mu hatu taimi 5 perkara tu. Lepas pada neraka. Ahli syurga, matilah imi. Dosa tak ada. Lepas sesak kubur, hak limon ni hodok bime-bimenyo. Bime takut mati cabut imi. Bime takut tak lepas esok kubur. Bime takut masuk neraka. Bime takut segar tak temu dengan kita. Bime pula takut Tuhan tak terima amal ibadat. Duk puasa, duk semaya, duk sedekah, duk jamu orang makan nasi. Takut Tuhan tak terima sia-sia. Ah, honing. Pas kita minta dia kerana bulan Ramadan, sangat terima. Wazan bahu maghfura. Dosa dalam bulan Ramadan, Tuhan diampun. Ampun dengan sebab Ramadan. Ramadan ambil pada Ramadan. Ramadan ambil pada Ramad. Ramad apa? Membakarlah dosa. Diri Ramadan ia bakar dosa kita. Supaya bakar naun kayu habis. Bakar ketah habis makan di api. Dosa kita dibakar dengan bulan Ramadan habis. Sabik cuci sungguh Ramadan. Nah, cuci sungguh. Tu amal leh dalam bulan Ramadan. Pakroe jangan tinggal. Tada-tada wi boleh sekali habis. Sekali habis. Pajawak kawin kita kawin tak pandai baca Quran. Tak pandai baca Quran kita baca ku Allah. Tak pandai ku Allah kita bacalah ngatik-ngatik zikir-zikir. Tak reti zikir kita bacalah bismillah. Tak reti bismillah lagi buka Quran tengok. Tak buka Quran lagi tak pandai juga lagi buat praktik tailah sendiri.
Apa dah ye? Tak ada dah lah nampak berdoa nah. Nah. Allah tengok royak we deh. Nak royak terbesar bukalah Quran. Tu boleh kalau kita foto imam motok kotik kena 5 kali akran. Akran hai cut beribun samsib ju naik lah dari bulan Ramadan. 30 juzuk tu kita boleh babi we habis 5 kali dalam bulan Ramadan. Baca 5 juz hari. Lepas subuh sejuk, lepas gorek sejuk, lepas isyak sejuk, lepas pula subuh sejuk, lepas asar sejuk. Ha tak ada weh ngorek, tak apa wala, tak apa nanti himuh lepas lepas subuh tu pula. Lalah mano kita pusing we habis 5 kali. 5 kali, 5 kali. Pas dengar Quran esok kita baca boleh lah itu sunat. Tapi mari baca dalam bulan Ramadan ya we pahala wajib. We pahala wajib. Ingat bersungguh lebih sungguh. Nah, pasal lagi nak kecek buku niat. Rukun puasa ramai-ramai ni ada berapa rukun? Rukun sembahyang ada 13. Rukun haji ada 5, ada ni. Rukun umrah ada 5. Nah, rukun tebah ada 5. Rukun air sembahyang ada ni. Batal air sembahyang ada 4. Rukun mandi wajib ada 2. Nah, rukun sembahyang ada 13. Nah, rukun jual beli ada 3. Rukun puasa tak ingat. Rukun puasa ada 3 rukun. Pas rukun mesti kita kena kerja wikno. Tak kena rukun kelak ada. Pas nak bila pakoh-pakoh dengan masa sikap, ya tamu saimun Ramadan. Diri kita sore puasa ni. Syarat kita nak sah puasa ni pula nak Islam. Nak ada akal, nak apa-apa nama, nak mayik dan nak suci pada hari dan nifas. Pas yang kedua, rukun yang kedua, niat. Ha, niat tu ya ada dua. Niat hak Imam Malik, niat hak Imam Syafi'i. Niat Imam Malik, nak sekaligus dalam sebulan. Nawaitu sauma Ramadan, kullaha. Saja aku puasa sekalian bulan Ramadan, semua. Tu Imam Malik. Malam dua, malam tiga, malam empat, tak kena niat dah. Mada dengan semalam ni ya. Kita kena niat juga sebab hak Imam Syafi'i sudah taklid dah. Suruh turun Imam Malik. Cedek takut kita lupa. Hak Imam Syafi'i nak malek, nak malek, nak malek kena niat. Lagu mana? Sukure-kure. Sukure-kure kita niat hak Imam Syafi'i nawaitu sauma Ramadan. Saja aku puasa Ramadan. Tu niat hak panas sekali. Hak panas sekali. Hak tinggi sikit nawaitu sauma ar-Ramadan. Saja aku puasa daripada bulan Ramadan. Tu hak panjang sikit. Ah tu hak panjang sikit. Hak panjang benar saja aku puasa esok hari daripada bulan Ramadan. Fardu atasku pada tahun ni kerana Allah Taala. Tu hak panjang sikit. Tiba-tiba bila kita malam ni istihan apa anak boleh. Ha bila nampak anak boleh, kita niat dua saja. Saja aku puasa sekalian bulan Ramadan. Baik. Pak Imam Syafi'i, saja aku puasa daripada bulan Ramadan kerana Allah Taala. Niat. Puasa boleh 10 hari lupa niat. Nak tarik no. Ah bila lupa tu Imam, jaga-jaga pagi paklah aku tak niat semalam. Pak kalau kita tak ada niat hak Imam Malik malam tamu, hari itu tu kita kena qada dah sehari. Sebab tak sah kita tak ada niat. Nak makan minum tak boleh kena imsak bulan Ramadan. Tapi kita teringat apa? Ha, malam tamu mula-mula puasa, malam terasa baru ni. Aku ada niat hak Imam Malik saja aku puasa setelah bulan Ramadan. Maka hari yang 10 kita puasa, kita pergi pakai niat hak Imam Malik. Jalan hak Imam Malik hari itu tu. Bila kita jalan hak Imam Malik, kita kena patah lagi hak Imam Malik lah. Ha, batal hak Imam Malik lebih halusi daripada Imam Syafi'i lagi. Beringat kan? Jangan bercelok mata. Hak Imam Syafi'i celok mata ni adalah makruh. Imam Malik batal. Kita ambil darah nak tahu manis ke banyak mana. Cak. Makruh. Hak Imam Syafi'i, Imam Malik batal. Berbekal. Pau turi tah pala nak turi darah dah berat pala. Imam Syafi'i makruh dalam bulan Ramadan. Imam Malik batal. Jaga tu. Ambil jarung pocok air garam duk taruh pocok Imam Syafi'i makruh demi tak pandai dah nak pakai hubab boleh puasa pocok jarung makruh Imam Syafi'i. Imam Malik mimma dakhala alaihi barang yang masuk dalam diri tak ada kira
Rungga tak rungga, pakar batal. Jadi bila kita lupa hari 10, kita pergi pakar niat Imam Malik, kita jagalah jangan masuk suatu dalam diri. Hatulah. Kalau kita boleh jaga, buka puasa. Habis puasa esok-esok tak ada kena qada dah. Walaupun niat Imam Malik pun sebab Imam taklid, Imam Syafi'i sudah taklid dah. Hatulah. Nah, hatu niat hak kita nak siapa. Baik. So lagi tempat kita nak bimbang takut batal puasa, rukun puasa yang 3, imsakun anil muftirat. Kita jaga benda yang batal puasa. Gapo? Batal puasa. Nah, hak bahaya sekali banyaklah jatuh tak kita buku berak. Kerana berak ia ada dua run. Run made in Thailand dan in Thairau. Pak made in yang kedua, made in nah, made in Amerika. Berak waktu Amerika ni, berak semelik je. Duduk di jamet. Duduk tengah, pun nak beranok. Merah merah muka bahaya nak bertelur. Bahaya jolo tu baik apa kiki lah. Duduk jolo ada seci tu baik di punggung. Pak kita kacau tak butuh. Tak, tak butuh. Ya masuk kulit ber. Batal puasa. Namo masuk suatu lerunggau juga. Sampai tu kalau kita cermat orang tina jatuh pun baiklah weh. Kita hajar berok tengah malam lah. Jangan berok tengah hari takut buat teh Amerika sana ni. Takut berok semelik dia. Ada tengah je doa aja. Jeleng yo hala tengah iki kita jeruk tak putus. Masuk kelik. Hak tu batal. Sebab namo masuk suatu dalam rungo. Ada pun berok sel lagi waktu me in Thailand dan di Konrau. Hak tu tak payah. Ya we nyumak sikit aje. Bunyi pap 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 pap. Jap sembu. Merah nyala tai kena makan waktu timung. Hak ni tak ada pelik hak ni. Tak batal puasa. Cuma nanti beringat kakak bini ngepek. Kena jap sembu di jamak. Ha kena ke jamak tak basuh nyanyo kau bini. Ah ni bini belako siapa basuh berok pun bini padah. Nak ke basuh kain pun bini dah. Awak makan pun bini. Pan ambil nak ayak retino sekarang lagi. Dale boleh puasa, hari tak puasa pun supalah. Orang tino mana-mana Nabi kata, ya awak makan kepada tok laki dia untuk nak tok laki makan minum. Wae mom nyayu, wae mom nyinge, wae mom gula, wae mom goreng telur. Huak ni huak api panah. Huak ge panah, huak tu panah mari berasa di tubuh. Hare ni aku nak makan dah. Sampai dalam bulan Ramadan ni kita orang tina beli barang pun kok kedah cedek sekarang. Buat wi abang makan. Ha, ni nyanya beli belakang abang mah tak apa, beli kok kedah ya mak. Sampai ambo sedap buah ni gerek. Gena tak ada masuk dapur. Aku tak apa beli belakang dah. Beku tak ada pergi singgah dah pada beku. Aduh sedap pergi singgah. Kada makan be singgah semua pun kau tu cai perut pula dah. Nak royak kata kita beli-beli pak lima perkara apa weh. Cedek sekarang untuk nurak ko dapur witok laki makan. Bapa? Kerana kita panah wageh, panah dok goreng, haren lah ko nak makan. Allah besarnya fadilah. Orang tino wi makan pada tok laki. Dok buka hidung be fon tatah dok tak kisi malah segala. Ai do. Nasi do. Aduh. Deh, ai do. Aswe do. Aduh-aduh bah gol ni bini. Bah de paye. Tok laki suruh doa. Allah tak ada timai rasa. Oh nyanyo ko bini dah nimi boh nasi lagi boh lauk lagi tambah ikan lagi wak kape lagi mek kosong lagi mak gotu lagi kabah-bah boh tunggeng di jambai bini tak ro Allahnya sungguh-sungguhlah ada nyanyo suruh lajaklah kena ada timai rasa te nah ha begitulah di antara malam ning tersuh sikit karo dah wala masa sikap pun dah apa tu nak baca doa pula apa tu nak baca doa tu teratanya lega pun ada terkak lagi ha boso. Tu ambil pilih apa besar tu hak batal ke apa tu. Pas sunat dalam bulan puasa kena buka puasa dengan bangak. Kena puasa dengan bangaklah jangan berlambat teh. Ni kena nak orang tino duk gaduh ke rumah. Ri cari nak serati tak kelih dua ekor. Abah ya taala nak naik lah orang buka orang ban nyedah tu. Duk cari nak serati. Tinggal nak serati mocik weh kena buka puasa dulu. Supaya abang juga dah asal bisa serih. Serih. Okay, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab di mama tu, "Hei, naik-naik lah abahmu, rebel. Dia tu bisa tak tajam, namun tak tu besok." Allah. Tinggal bisa motor mai buka bangat-bangat. Nah, apa buka sol lagi sunat dengan wah tama. Wi ado lah wah tama, somo. Kan khusyuk banyak dalam wah tama. Wi ado lah. Pala ni mudah orang jual belaka dah wah tama. Pas malam ni tambah mari pula dah orang jual tu, sai kita tu. Wah tamar rutak.
Ni bedah nak makan hutan baru tak tak temu di kita pun ni. Dia kena Mekah, tidak di negeri Mesir. Hak masak paruh tu. Hak tamal le kotak dak temu sama timi. Ni timi sedak ni makan hutan baru tak ni. Ya gigi tak ada pamba ni. Hak tu kerah timi. Timi kedah ni. Ya lah dah ke? Tak kata. Dah boleh main. Ini timi nak makan gigi tak ada watak makruh tak sedap nak. Berarti nak bersupa. Kita beli tak usah makan gila nanti buka bosan. Boleh tujeng ni malak. Berapa kok tanya yo lah. Kita je kusna ya. Kusna kali ya kotak tak apa dah. Gimana yang ngajar ya gi ya gi. Atau si beli pun tak ada depan tapi ya mari tepat dah. Nah, mari tepat dah watamaruta. Patama poso sunat kita buka watama. Selama kini kita nak makan tamak kering cuba makan rutak sekali. Astaga mana rasa dah apa kok kecek dengan dia lah. Apa sunat lagi bulan Ramadan? Makan sahur akhir. Nah, makan sahur akhir. Jangan nak makan sangat pukul 2. Kakak pukul 4 kita bukalah. Atau dia panggil sunat. Pas sunat lagi pula kita baca doa. Allahumma lakasumtu wa bika amantu ala wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, apa sunat dalam boleh apa nama ni? Dalam boleh puasa lagi ni, sunat kalau kita jima ada setubuh dengan isteri, kita kena mandi sunat belum waktu subuh masuk. Tu sunat ke tu? Nah, bila ada subuh berlaku isteri, kita sunat mandi belum naik pajar, belum masuk waktu subuh. Apa benda makruh pula? Makruh ambil darah. Makruh bekel. Makruh terah barang makan ni. Kita orang tina ambil pak sudu teh sikit nak tahu manis masih pedah. Namo teh tiga sudu pada. Tu bekel terah tu teh di lidah pak kita kek tu baik. Tak apa nak tahu manis masing tu dah. Apa tu? Makruh lagi siung. Siung bunga kapu, siung nyerok hidung, dan siung bini, bini siung untuk laki, siung budak-budak halu, tiung sejek-sejek. Tiung tiye sejek makruh juga, siung lah tak apa. Pas siung tangan bukan kutik kerak. Kutik kerak habis boleh roja habis, gatik-gatik-gatik tangan. Alah busuk eh. Busuk pun siung, siung lah makruh ya. Pas siung kaki bukan, ada juga. Ya cokek teh, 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 teh. Ya tak tahu selalu eh. Ya gatik-gatik tak dia dapat cungak. Ada baik tu kalau kita ada tu. Siung lawe tak apa, tak ada patah puasa dak. Siung kaki bekek. Allah dengar tak ada dengar dak. Tapi nya siung tu makruh tu. Makruh, makruh, makruh. Nah, pas siung kain busuk. Tak ada 4 hari tak basuh. Wak si ike puho tu lah, wak mengenyah butu puho tu lah, wak saling klik motong puho tu lah, pas tidur dengan tuk laki puho tu lah. Hak tu tuk laki tukang dengan teh kucing be minum. Kena dalam kucing masuk bila berok. Allah, kucing masuk bila baik. Tak ada masuk. Hani bahan tak kucing. Risik-risik kena kain minum. 4 hari dah tak masuk. Allah berat minum. Oh, kena basuh tak boleh minum. Namun, supaya Nabi Muhammad dah kain malah basuh. Bukan minum ni, minum lain. Tu nak rakyat kata benda musuh-musuh dalam bulan Ramadan, makruh. Kita siung dia. Tak ada bapa bukan batal puasa dah. Nah, tu di antaranya. Apa tu selesai di situ, kita nak baca doa waktu surat. Yang mula-mula sekali selawat patah. Kena ulang rak dua pula tu. Selawat patah ni kita baca sekali umur hidup mati dalam imej yang pada neraka. Turuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasil haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yang kedua saya istighfar. Baca ni 3 kali pas maya subuh, mati tengah hari serga. Baca lepas ngorik 3 kali, mati pula masuk serga. Nah, mati tengah malam tu. Amalah lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Ha tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sanatu abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu ulaka bi dzambi faghfirli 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 fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Doa yang tiga, terima kasih email Islam, hak Tuhan bagi pada kita sebagai kuncai sawan. Baca hak ni sekali sehari untuk terima kasih Tuhan. Alhamdulillah.
ala nikmatil Islam wal iman wa huma min azamin ni'am wa kafa bihima minan nikmah. Doa yang keempat, hubak mati dalam ini. 7 kali hari jemaah, 5 kali jemaah pun boleh. Dan 5 kali, 7 kali jemaah. Petang pagi boleh baca belakang. Tino jatuh tak ada apa lah. Ilahi lasulil firdau si ahla. Wala akwa ala nari jahimi. Gino kokoho ni. Fabli taubatan wa ufi zunubi. Fa inna karafiru zambil azimi. Ah tu pada ayat 5 raditu billah. Baca hok ni 3 kali pas sembahyang ghorib, 3 kali pas sembahyang subuh. Kita mati esok sebenarnya